sejahtera Tuan Pengerusi Majlis Yang Berusaha Tuan Guru Besar, para hakim yang arif lagi bijaksana, guru-guru dan rakan-rakan yang dikasihi. Pada hari ini, saya akan menyampaikan ceramah yang bertajuk Faedah Bersukan. Hadirin yang saya dihormati, bersukan ialah aktiviti yang melibatkan pergerakan otot-otot badan. Contohnya berjoging, menunggang basikal, berenang, bermain tenis dan sebagainya. Faedah bersukan yang pertama ialah menyihatkan badan. Apabila badan kita sihat, kita akan terhindar daripada penyakit yang berbahaya seperti penyakit jantung, kencing manis, darah tinggi, obesiti dan lain-lain. Bersukan juga merupakan hobi berfaedah dan dapat mengisi masa yang terluang. Bersukan membolehkan badan mengeluarkan perlu yang banyak. Badan kita juga akan semakin cergas dan bertenaga. Hadirin yang disayangi, aktiviti sukan membolehkan kita memperoleh banyak kawan. Selain dapat mengeratkan hubungan, kita juga dapat bertukar-tukar pendapat tentang sukan dan sebagainya. Selain itu, aktiviti bersukan juga membolehkan kita menguasai kemahiran asas atau teknik yang betul dalam sesuatu permainan. Contohnya, teknik mengecelek bola, teknik menjaringkan gol dan lain-lain lagi. Jelaslah bahawa bersukan memberikan banyak faedah kepada kita. Sekian, terima kasih.